Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah. Pertama-tamanya marilah kita merafakkan syukur kita kepada Allah SWT yang masih lagi mengizinkan kita hidup hingga ke saat ini, yang memilih kita untuk beriman kepadanya dan terus beriman, beribadah kepadanya dan terus beribadah kepadanya. Dan Allah memilih kita dan sangat-sangat kita syukuri, memilih kita untuk melalui proses penterbiahan yang intensif, pendidikan diri kita yang intensif sepanjang bulan Ramadan, agar sekiranya kita melalui proses terbiah dalam tamrin Ramadan ini dengan keikhlasan dan dengan kesungguhan, imanan wahtisaban, insya-Allah kita akan dikurniakan iman yang semakin kuat, semakin teguh. Allah kurniakan kepada kita takwa, satu tingkatan lagi takwa kita, dan kita sangat-sangat mengharapkan kita diampuni oleh Allah SWT dan semakin didekatkan oleh Allah SWT kepadanya. Jadi kita telah berbincang sebelum ni tentang Ramadan, bulan muraqabah dan bulan muhasabah. InsyaAllah kita akan sambung. Disebutkan sebelum ni, para ulama telah mengatakan bahawa di antara asma Allah yang akan memberikan kesan ataupun impak yang paling kuat dalam membangunkan muraqabatullah ini adalah Ar-Raqib, Allah yang maha mengawasi. Al-Hafiz, Allah yang maha menjaga. Al-Alim, Allah yang maha mengetahui. As-Sami', Allah yang maha mendengar. Dan Al-Basir, Allah yang maha melihat. Dan juga kita tambah, sebelum ni kita tak sebut, iaitu Allah adalah Al-Hasib, yang maha menghitung, yang akan mengira, menghitung segala perbuatan, segala amal yang dilakukan oleh hamba-Nya di dunia ini. Dan Allah lah yang akan mengganjarinya. Jadi sebenarnya tidak sukar untuk Allah SWT untuk menghisap tiap-tiap seorang manusia ini, walaupun sangat banyak pada hari kiamat nanti. Tidak ada keterbatasan ataupun perkara yang akan menghalang Allah SWT menghisap setiap hamba Dia. Dan Dia tidak menyulitkan Allah, tidak menyukarkan Allah SWT. Ini kita nak kena yakin. Yang kita lebih perlu teliti adalah, sebagaimana yang saya telah sebutkan sebelum ni, Allah yang maha mengawasi, yang sentiasa memerhatikan keadaan kita, yang akan menghisap kita, yang akan mengganjari amal-amal baik yang kita lakukan. Dan Allah akan membalasi
dengan hukuman bagi ke atas mereka yang durhaka, yang melakukan maksiat terhadap Allah SWT dan pada manusia-manusia lain. Kita telah sebutkan juga sebelum ni bahawa dengan kita menanam muraqabat Allah dan sentiasa berada dalam keadaan faham dan sedar yang kita ini sedang diawasi oleh Allah, dan Allah telah menugaskan malaikat untuk menjadi pencatat segala perbuatan kita. Dan kita juga meyakini bahawa tidak ada sesuatu pun yang tersembunyi, walaupun di sudut yang paling dalam hati kita dan dalam fikiran kita. Semuanya diketahui oleh Allah yang maha mengetahui. Kesan daripada sekiranya kita faham asma Allah ini secara benar, kita akan jadi sangat-sangat peka kepada penguasaan Allah SWT terhadap diri kita. Muraqabatullah itu akan benar-benar membantu kita menjadi hamba Allah yang lebih baik. Sebab tu para ulama tarbiyah mengatakan bahawa ini perlu diberikan tumpuan, berikan perhatian dalam penterbiahan anak-anak kita sejak mereka kecil lagi. Selain daripada kita, walaupun kita utamakan pendidikan anak ini menceritakan kebaikan-kebaikan Allah. Allah Ar-Rahman Ar-Rahim, Allah Al-Hafiz, Allah yang memelihara, menjaga kita, Allah Ar-Razaq yang memberikan kepada kita segala bentuk rezeki, bukan terbatas kepada wang ringgit, makanan dan sebagainya, tapi segala bentuk rezeki, supaya anak kita terpaut hati dan timbul cinta kepada Allah SWT yang maha baik, yang sangat-sangat baik kepada hamba-Nya. Tapi yang masa yang sama, setelah itu kita nak kena tanam kepada anak kita tentang muraqabatullah. Allah yang maha baik itu, Allah juga mengawasi kita, memerhatikan kita, mengetahui segala-galanya, mendengar bisikan-bisikan kita, dan mengetahui apa yang tersembunyi dalam hati kita, supaya anak kita ada kesedaran yang Allah benar-benar tahu tentang apa yang dilakukan oleh semua hamba Dia. Dan Allah akan menghisap kita, dan Allah akan membalas perbuatan-perbuatan kita. Jadi sekiranya kita lakukan dengan ikhlas, dengan benar, dengan bersungguh, dia akan membawa kita kepada muhasabah, kepada penghisapan diri kita sendiri sebelum Allah menghisap kita. Kita perlu, terutama sekali dalam bulan Ramadan ini, melakukan muhasabah yang benar, yang teliti tentang hidup kita ini, supaya dia membawa kita kepada taubat yang benar, taubat nasuha. Sebagaimana yang telah dijelaskan oleh Ibn Qayyim Al-Jauziyah, salah satu daripada rukun kepada muhasabah adalah kita membandingkan kebaikan Allah dengan kejahatan kita terhadap Allah dan terhadap makhluk Allah yang lain.
Jadi insya-Allah dekat tu untuk slot ini insya-Allah kita akan sambung lagi. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi